So dapat iklan from Facebook yang nombor telah bagi handphone 99 sen. So dapat iklan from Facebook yang nombor telah bagi handphone 99 sen. So kita unboxing sekejap lagi kat rumah. RM1, you get one handphone. Oh, ni phone dia. Okay, tak boleh. Okay, A30. So, kita unboxing kat rumah. Berapa? RM1 je? Nah. Get my A30. So, let's unboxing dekat rumah. Okay? Sampai ke rumah parent. So sekarang kita nak review, nak unboxing this phone. Okay, Samsung A30. Okay, jom. Buka. Sound sikit. Kacau aku heran tu dah ada sini. Okay. Untuk unboxing dia, kita buka ini. Okay. Ready for unboxing. Sans. Tak boleh buka. Okey. Okey, ni Samsung. Okey, so ni dia punya ni lah. Pattern A30. So, jom kita tengok. Kita tengok dalam dia. Oh, wow. Ni dia punya apa ni? Okey. This is my phone. Samsung A30, so jom kita try on sekejap. Okay, dia dah on. It's coming. Pegang ni. Alright, so jom kita buka dia punya screen dia. Saya ambil warna biru. Okay, so how to open it? Sikit-sikit dia nak buka sini weh. Macam ni is eh? Okay. Tara apa? Baik, lawa weh. Okay. So sabar dulu, tunggu sat. Okay, kita masuk dulu. Masuk singkat, okay, jangan masuk singkat. So dia ada dia punya charger. C type. Dia ada earphone and fast charging. So, aku nak start gunakan Samsung A30 ni. Lawa gila, kan? So, guys, thank you. Bye.